100 above, minimum.
1,000. 1,000. $500. 100 above. 100, 50, 40, 30, 20. Retard. 5.
100 above. Minimum. 100. 50. 40. 30. 20. Retard. 5.
100 above. Minimum. 100. 50, 40, 30, 20, retard. 5.
1000. Hundred above. Minimum.
1000. Hundred above. Minimum. 100. 50. 40. 30. 20. Retard. 5.
1000. Hundred above. Minimum. 100. 50. 40. 30. 20. Retard.